Assalamualaikum. Apa khabar? Okey. Hari yang ditunggu-tunggukan, barang hadiah dah sampai. Kita nak buat unboxing lah. Unboxing barang dah sampai, rasanya dalam minggu ni, awal minggu ni. So, jomlah kita unboxing apa yang saya telah dapat untuk menang hadiah nombor 2. Iaitu hadiah voucher sebanyak $1,000 daripada Ironheart. Okey. First kali Ironheart tu datang dari dengan package UPS daripada UK So dia dapat plastic bag macam ni. Satu plastic bag je. Plastic bag ni, lepas tu dia balut satu lagi plastic bag, which is plastic bag yang plastik tu yang UPS buat, yang UPS warna hijau kot. Okey, first kali masa saya datang saya kena bayar tax. So yang tax tu harga dia tak mahal sangat lah. So dia datang dengan invoice. So ada tax, tapi saya dah settlekan tax tu. Tapi tak di sure, itu okey je tax tu. Tu dia ada kupon Dia macam ada discount daripada Sounder Supply 10%. Voucher lah, voucher. Dia masukkan dalam paket tu, voucher. And then saya ada beli, ada beberapa item lah. Tapi kita start daripada item yang paling kecil lah. Item yang paling kecil. Okay ni saya beli pin. Saya ada beli pin. Nak cukupkan harga, so pin je lah paling murah. Tapi pin dia cantik juga. Ni pin dia. Ada 3 pin. So tak tahu lah, bagi kat saguati kat member ke, friends dan family ke. Ya, pin pin. Nampak tak? Nampak. Okay, pin pin ada sayap. Dia tulis Ironheart Forum Ironheart Forum. Ada 3 Saya dapat 3. Di dalam bubble wrap ni. Okay, lepas tu saya beli T-shirt. Saya beli plain T-shirt. T-shirt je lah. Sebab nampak banyak sikit kan, boleh buat banyak T-shirt. Okay, first kali saya ambil warna navy Navy dia datang dengan plastic bag ni. Okay, plastic bag. Plastic bag ni, ni warna navy. Size XL XL 1. Warna hitam. Warna hitam, size L. Tu size warna grey, size L. Warna grey, saya suka warna grey ni. Saya suka warna grey, size L lah. So baju dia, baju dia saya dah try dah. Dia style dia same thing lah, style dia same thing. So bila yang bawah ni, yang bawah ni dia tu, dia nampak bontot lah. Jenis baju yang nampak bontot, dia same thing. So saya jarang pakai baju senting dengan fit-fit ni. Tapi L dia agak fit lah. Ni L, ni Uniqlo kan. Tapi dia besar. Tapi yang cutting Ironheart ni dia agak fit lah, fit. So nanti saya buat video review antara L dengan XL lah. Tapi material dia memang nice lah. Memang tebal jugalah material dia. Okay, lepas tu dia bagi macam, macam instruction guide lah. Sustainability, Ironheart, denim, cotton, linen. Okay, pada dalam dia ada product guide, how to wash, return and exchange. Ni daripada Ironheart UK Ironheart UK. So barang ni daripada Ironheart UK. So hadiah daripada UK lah. So untuk jeans pula, saya pilih 2 jeans. Iaitu first kali saya review yang ni cutting yang paling popular lah. Cutting yang agak versatile lah. Versatile iaitu 666S 21 ounce. Okay, 666S Savage 21 ounce. 34, 36 panjang 36. Tapi saya dah buat hemming,
So ni cantik kulit dia. Kulit dia cantik eh. Ni tag dia. Okay, ni flasher. Okay, ni dalam dia ada dia bagi ni eh, hemming eh. Dia bagi hemming. So hemming dia saya buat hemming 3-4 eh. 3-4. So saiz pinggan 3-4, hemming 3-4. Sama juga macam chassis denim saya pun 3-4. Ni stiker lah. 666 Devil lah. Devil cut per Devil fit. So ni lah. Ni satu seluar lah. 666. Nanti pun saya buat review untuk fitting untuk 666 ni lah. Ni 666. Cantik seluar ni. Kain dia lembut lah. Okay, last sekali cutting yang saya suka cutting ni. Saya biasa pakai cutting macam besar-besar sikit kan. Sebab yang tipe 6 tu agak slim, ketat sikit kat bahagian peha. Tapi nanti dia kembang lah kot. Nanti saya buat video tu. Okay, satu lagi, saya beli 21 ounce juga. Saya beli 634S. S tu rasa salvage kot. So size 3-4. So ni tak payah hemming. So hemming dia daripada original lah, original hemming. So macam biasa dia bagi tag. Dia bagi flasher pun sama, flasher pun sama. Okay, dia bagi, dia buat yang hemming ni tapi dia tak hemming pun. Sebab dah 3-4 kan. So dia ada bagi stiker. Stiker ni yang lain semua sama. Cuma ni lah nampak dia punggung dia macam besar sikit berbanding dengan yang tadi 666 tu. So nanti saya buat review juga ni macam mana berdiri, duduk, apalah semua lah. Panjang dia macam mana dengan pakai boot ke pakai sneakers ke apa. Okay, kalau nak tengok kan perbezaan dia, sekejap lah. Kita tengok kaki lah, tengok kaki eh. Tengok kaki. Saya nak tunjuk yang ni ke bawah ni. Yang bawah ni. Okay. Macam ni lah, macam ni. Macam ni meter. Okay. Sekejap eh. Okay. Nampak tak beza dia? Lebih kurang lah macam ni kan. Nampak tak beza dia? Beza dia bawah ni, bawah ni 666, atas ni 634. Dia punya hair, dia punya leg opening dia 1 inci lah lebih. 1 inci lebih. Ni 1 inci lebih. Tu beza dia 1 inci lebih. So kain semua sama, cuma cutting je lah besar sikit. Nanti saya buat video fitting pula eh. Beza antara slim straight dengan straight dia. Apa beza dia? Okay, itu saja. Saya nak unboxing sama-sama dengan kamu semua. Okay, kepada siapa yang baru tengok video ni, sila like, komen dan subscribe. Boleh komen nak tengok, nak buat apa? Nak buat topik apa ni? Nak review apa pula? Nak bincang pasal apa? Kan ada komen ke tentang audio ke dengan video ke, nak buat outdoor ke apa ke, boleh komen eh. Okay, nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Indigo Invitational dengan iHeart UK. Nanti saya email lah kat diorang, email dengan wish thank you dekat IG. Okay, kepada semua yang tengok, thank you. Okay, nanti kita jumpa tahun depan untuk Indigo Invitational. InsyaAllah saya pakai seluar yang saya dapat je lah. Saya tak tahu antara nak pakai 666 ke ataupun 364. Boleh komen lah. Boleh komen lah tengok mana satu saya nak pakai. Saya pun tak sure nak pakai mana satu eh. Okay. Thank you. Assalamualaikum.